Pin, Pin, balik kena barang aku, Pin, Pin. Hey, kau tinggal berdua. Ui, apa pula muka kau macam gitu, ha? Alah. Belilah produk dari kami. Pencuci muka langsung glowing. Dijamin anda bisa pagoi di depan TV. Nah, mantap kan? Betul tak iklan tu, Pin? Betul. Jom ikut aku. Mana ya? Ha, dapat. Opa, opa, tengok ni. Ha? Anjay, opa pingsan, Pin. Betut. Gimana ni, Pin? Allahu Akbar. Akak, cuba tengok. Bah. Maling pangsit. Maling makan.